kenapa saya dari penyokong Anwar Ibrahim menjadi pengkritik Anwar Ibrahim. Daripada pengkritik Mahathir, penyokong Mahathir. Orang hairan. Tapi saya, untuk saya ini bukan satu yang hairan. Dan saya rasa Anwar Ibrahim, terutama sekarang, PRN Johor, dulu Anwar Ibrahim ini dilihat sebagai penyatuan. Membawa orang semua berkumpul, berpayung di bawah dia. Apabila dia menarik pakat PKR supaya menggunakan logo sendiri, jadi dia tidak lagi memainkan peranan sebagai pengumpul. Dia jadi peranan pemisah. Tentang logo ini, kata dia bahawa orang tak berapa kenal dengan Pakatan Harapan dengan logo. Orang kenal pada PKR dengan logo. Tapi jangan lupa, pilihan raya di Sarawak, parti baru 2 minggu, nama dia Parti Baru Bian. Tak ada orang tahu pun, tapi boleh menang 4 kerusi. PKR yang telah lama tak menang apa-apa kerusi pun.